Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wa istanna bisunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Yang dikasihi Tuan Imam, sekalian pegawai dan ayatan kuasa masjid, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita sambung pada malam ini surah Abasa ayat yang ke-12, ayat yang ke-17. Qutilal insanu ma akfarah. Dan fokus kita pada malam ini yang berkait dengan akidah, iaitu manusia yang dilaknat oleh Allah. Faktor yang menyebabkan manusia dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Qala Allah Subhanahu wa taala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qutilal insan ma akfarah. Qutila di sini menurut para mufassirin, di antaranya dalam kitab Mukhtasar At-Tabari, ikhtisar kepada tafsir Imam At-Tabari, disebut qutilal insan ay lu'inal insanul kafir. Qutila dengan makna lu'ina, dilaknat. Qutila al-insan, dilaknat, kata Allah. Al-insan, manusia. Walaupun dalam ayat ini Allah Ta'ala menyebutkan manusia secara umum, tapi kata ulama dalam tafsir, lu'inal insanul kafir. Yang dilaknat di sini bukan semua manusia, tapi yang merujuk kepada manusia yang kafir. Ma akfarahu ay ma ashaddu kufri bi rabbih. Alangkah kufurnya dia kepada Tuhannya. Min ayyi syai'in khalaqah, dari apakah dia diciptakan? yakni Allah menciptakan dia. Min nutfatin khalaqahu faqaddara, dari setetes air mani atau sperma dia, yakni Allah menciptakannya, faqaddarahu, lalu menentukan takdirnya. Jadi manusia yang kufur kepada Allah ini, apakah dia tidak ingat bahwasanya dia ini datang daripada Allah? Allah yang menciptakan dia. Dan Allah menciptakan dia, walaupun hari ini manusia ini di antara faktor dia tidak mau beriman itu karena dia berasa dia cukup. Dia berasa kalau tak beriman pun tak apa. Dia masih boleh makan, boleh minum, dia masih boleh hidup di atas muka dunia ini. Dia lupa bahasanya dia datang daripada mana. Yang keduanya, dia lupa bahawa kehidupan di dunia ini bukanlah kehidupan satu-satunya. Akan ada lagi kehidupan selepas dunia ini, kehidupan selepas mati, kemudian akan berlaku kebangkitan. Apakah dia akan terus merasai bahagia di sana dalam keadaan dia kufur itu? Bahkan kata Allah, qutila insan lu'ina, dia akan dilaknat. Jadi laknat ini tuan-tuan banyak dalam Quran. Allah Ta'ala sebut dan cukup banyak dalam Quran. Bahkan dalam hadis-hadis Nabi pun Nabi sebut perkara-perkara, ataupun ada yang ketika Allah Ta'ala sebut berkenaan dengan perkara yang mendatangkan laknat.
Dan ada ketikanya Allah Ta'ala sebut dengan orang-orang yang dilaknat oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Di antaranya Allah menyebutkan dalam surah Al-Baqarah, fala'natullahi 'alal kafirin, maka laknat Allah ke atas orang-orang yang kufur, yang kafir. Dalam surah Al-A'raf Allah Ta'ala menyebutkan anna la'natullahi 'alal zalimin, sesungguhnya laknat Allah ke atas orang-orang yang zalim. Begitu juga dalam surah Hud, ala la'natullahi 'alal zalimin, ketahuilah bahawasanya laknat Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu akan menimpa ke atas orang-orang yang zalim. Yang zalim yang paling besar ialah syirik pada Allah, sebagaimana pesanan Luqmanul Hakim, ya bunayya la tusyrik billah inna syirka la zulmun azim. Wahai anak kesayanganku, janganlah kamu syirik pada Allah, kerana sungguhnya syirik merupakan kezaliman yang besar. Jadi hadis pula tuan-tuan sekalian, kita jumpa hatta bukan saja orang kafir, malah perbuatan seumpama perbuatan orang kafir walaupun dilakukan oleh orang beriman, maka ada kemungkinan dilaknat. Di antaranya Nabi SAW menyebutkan, la'anallahu akilar riba, Allah melaknat orang makan riba. Allah melaknat akilar riba, orang yang makan riba. Di sini perintah Nabi ini ataupun laknat disebut Nabi ini tidak tuju pada orang kafir. Orang kafir ini sebutlah apa saja pun dia peduli apa. Dia tak peduli riba ke, judi ke, apakah. Jadi Nabi sebut la'anallahu akilar riba, bukan orang kafir yang makan riba. Mana orang yang makan riba, termasuk orang Islam. Wa mukilahu, dan orang yang memberi orang lain makan riba. Dia tak makan riba, tapi dia reda untuk beri riba kepada orang lain. Kalau makan riba ni, orang datang nak pinjam dengan dia, dia kata saya boleh bagi pinjam, tapi kena bayar lebih. Riba ni mana ziyadah, lebih. Yang ni bukan dia, bukan orang tak minta, tapi dia kata tak apa, bagi saya pinjam, saya bayar lebih, tak apa. Saya bayar lebih, tak apa, bagi saya pinjam. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, bila dalam dulu mungkinlah ada alasan darurat dan sebagainya, nak buat rumah, tak ada duit, terpaksa pinjam bank. Nak beli kereta ni salah satu keperluan hidup, terpaksa pinjam bank. Mungkin tahun 60-an, 70-an, 80-an ya boleh adalah darurat. Itu pun kena tengoklah, ad-darurat tuqaddaru biqadariha. Darurat ini bukan boleh bebas, kerana hukum asalnya haram. Jadi sebab itu, kalau pinjam bank atas dasar darurat, kita kata sekadar keperluan. Ini pinjam bank darurat buat banglo 4 tingkat, padahal 1 tingkat sudah madai. Sebab itu melebihi darurat. Kita reda bagi riba, bayar pinjaman itu riba kepada bank. Tapi sekarang ni dah tidak ada alasan, kerana sudah ada bank Islam, perbankan Islam, sudah ada dipanggil produk-produk Islam yang menjadi badil atau alternatif kepada muamalat ribawi itu. Kemudian Nabi juga menyebutkan dalam hadis, la'anallahu al-musawwir, Allah melaknat al-musawwir. Taswir ni maknanya lakaran, gambar. Sebagian ulama menyatakan patung, orang yang mencipta patung-patung. La'anallahu al-musawwir. Dan ada ulama yang agak tegas, dia memahami hadis ini dengan umum, iaitu pelukis. Di antaranya ulama-ulama Arab Saudi, mereka memahami hadis ini dengan umum. Mana orang Islam dia tidak boleh melukis makhluk-makhluk yang bernyawa. Tapi ada ulama yang mereka memahami hadis ini dengan konteks zaman Nabi SAW, iaitu patung-patung, patung-patung berhala khususnya. Walaupun dia tak sembah, boleh tak dia tukang buat berniaga jual patung. Jadi tuan-tuan sekalian, Nabi sebut la'anallahu al-musawwir, Allah melaknat tukang gambar, dia panggil tukang gambar. Ini tak masuk gambar foto. Gambar foto ni dia hanya, gambar foto ni macam tuan-tuan menghadap cermin lah. Gambar asal, gambar asal, cumanya diperangkapkan.
Macam tuan-tuan mengadap di cermin. Cuma gambar foto ini, cermin tu dia tidak perangkap kan. Dia tidak tahan. Tapi gambar foto ni, gambar kita agama asli ni dilukis. Peniruan dia panggil. Al-Musawwir. Itu kembali kepada perbahasan alim ulama lah tuan-tuan sekalian dalam memahami apa sebenarnya apa yang dimaksud oleh Nabi SAW. Al-Musawwir ini, tukang gambar ini, tukang lukis ini, ataupun tukang ukir. Tapi benda Nabi sebut laknat. Nanti kita akan hurai laknat ni apa makna sebenarnya. Kemudian dalam hadis la'anallahu akila riba, hadis Muslim, dalam sahih Muslim. La'anallahu al-musawwir, dalam sahih al-Bukhari. La'anallahu al-wasilata wal mustawsilah. Allah melaknat al-wasilah. Al-wasilah ni orang yang menyambung rambut. Orang yang menyambung rambut. Wal mustawsilah, yang minta disambung rambut. Ini pun kembali kepada perbahasan alim ulama. Sejauh mana seorang itu dilarang oleh Nabi, dilaknat ini menyambung rambut, makna pakai rambut palsu lah. Palsu. Dan kebanyakan ulama menyatakan itu adalah dia pakai rambut palsu itu, rambut dipanggil rambut manusia. Rambut manusia. Kemudian ini dalam masyarakat kita Melayu ni jarang jumpa kot pakai rambut palsu. Dan pembahasan ulama lah tuan-tuan sekalian. Mana hari ini kita cerita ini masalah akidah, masalah kita nak faham laknat. Cuma contoh-contoh kita bawa. Adapun perbahasan lebih lanjut berkenaan dengan hukum hakam fiqh ini, tuan-tuan kena rujuk kepada ulama-ulama fiqh. Kemudian dalam hadis yang lainnya ada juga berkait dengan kita orang Melayu ini. La'anallah, kata Nabi, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah melaknat man ghayyara manar al-ard, orang yang mengubah manar al-ard, batu tanda tanah. Ini berlaku, bila tak berlaku dulu, dia ubah batu penggal. La'anallah, Allah melaknat orang yang mengubah, dia panggil manar al-ard. Dia ambil sikit-sikit tanah kawan dia sebelah. Ni orang buat benda ni kadang-kadang berlaku. Dia ubah batu tanda supaya tanah dia ni lagi besar, hak dia tu lagi besar. Jadi itu Nabi sebut khusus dalam hadis. Allah melaknat man ghayyara yang mengubah manar al-ard. Manar batu tanda tanah. Jadi sebab itu ini perbuatan memakan hak orang lain dengan cara yang batil. Kata Imam, para mufassirin, di antaranya Imam Ar-Raghib Al-Asfahani dalam kitabnya Al-Mufradat. Kita pernah sebut dah tentang sekalian kitab ini. Al-Mufradat ini merupakan satu kitab ibarat kamus Al-Quran, di mana imam, pengarangnya Imam Al-Asfahani wafat tahun 425 Hijrah, lama 1000 tahun lebih. Dia salah seorang ahli tafsir, ada tafsir, dan juga kitab Al-Mufradat ini cukup terkenal. Dia menyusun kalimah-kalimah Al-Quran itu disusun mengikut amsyad. Kalimah bermula dengan alif diikuti dengan kalimah Al-Quran bermula dengan alif, kemudian kalimah bermula dengan ba, sa, sampai ya, dia susun, kemudian dia tafsirkan, dia huraikan makna apa. Jadi bawa contoh-contoh dalam Al-Quran. Jadi oleh kerana di antara perkataan yang wujud yang ada dalam Quran ialah al-la'nah. Maka kata dia perkataan la'nat dalam Al-Quranul Karim, kata dia qutila al-insan qutila al-kharrasun, lafzu qutila du'aun alaihim. Doa. Jadi ditafsirkan dulu di sini. Qutila di sini. Makna qutila al-insan dalam ayat ini ialah mendoakan laknat ke atas
orang-orang kafir, mana manusia yang ingkar pada Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebab itu bila kita kata qutilal insan, di sini dilaknat manusia. Jadi makna mudah-mudahan, moga-moga dilaknat manusia yang kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi perkataan laknat itu sendiri, kata dia, maknanya ialah al-tardu wal ib'ad ala sabil sakht, mengusir, pengusiran ataupun dijauhkan seseorang itu dalam keadaan dia dimurkai. Itu makna diusir, seseorang itu diusir, dan juga dijauhkan. Makna bila dia datang dengan kita tu, kita tak mau, kamu pergi jauh, kamu jauh. Ala sabil sakht, pengusiran itu berlaku dengan sebab marah atau murka. Jadi bila Allah Ta'ala melaknat seseorang, mana Allah mengusir dia dalam keadaan Allah murka kepada dia. Itu dari segi bahasa makna itu. Itu dari segi bahasa, itulah makna dia. Wa dzalika min Allah, yang demikian itu, makna pengusiran itu kalau datang daripada Allah, fil akhirati uqubah. Kalau kita faham seorang itu dilaknat di akhirat, maknanya dia akan ditimpa dengan siksaan, uqubatun. Itu makna laknat. Orang yang dilaknat oleh Allah. Riba dilaknat oleh Allah. Allah melaknat orang yang makan riba. Allah melaknat orang yang mengubah batu tanda tanah tadi. Maknanya kalau di akhirat, maknanya dia ada kemungkinan akan disiksa oleh Allah. Jadi sebab itu para ulama menyatakan bahawa macam mana kita nak bezakan dosa besar, dosa kecil. Nak bezakan dosa besar, dosa kecil. Di antaranya ialah disebut oleh syarak, sesiapa melakukannya dilaknat. Jadi apa-apa dosa yang disebut oleh Quran atau oleh hadis, orang yang melakukannya maka dia akan dilaknat, maka itu tanda bahwasanya dosa itu adalah dosa besar. Jadi sebab itu bila Nabi menyebutkan Allah melaknat orang yang mengubah batu tanda tanah ini, maka itu menunjukkan bahwasanya perbuatan tersebut adalah dosa besar, minal kabair, dan dimasukkan dalam 76 dosa besar oleh Imam Az-Zahabi. Elok tuan-tuan beli terjemahan tu, baca sikit-sikit. Ada 76 dosa besar Imam Az-Zahabi, kitab dia Al-Kabair. Salah satunya ialah mengubah batu tanda ini, mengubah batu tanda tanah ini, kerana disebut oleh Nabi dengan laknat. Setiap perkara yang disebut oleh Rasulullah dengan laknat, tak boleh kita kata itu dosa kecil, dia dosa besar. Kata dia, jika di dunia pula, itu di akhirat. Kalau makna laknat di akhirat, iaitu uqubatun, balasan daripada Allah, siksaan daripada Allah. Wa fi dunya, kalau di dunia, orang yang dilaknat oleh Allah di dunia, iaitu inqita'un min qabuli rahmati wa taufiqih. Allah akan jauhkan dia, Allah akan sekat dia daripada menerima rahmat, daripada menerima rahmat, dan juga daripada mendapat taufik daripada Allah. Yang mendapat rahmat dan taufik daripada Allah. Nanti saat lagi kita akan baca satu ayat bagaimana Allah Ta'ala menahan rahmat dia, menahan taufiknya daripada hati manusia yang dilaknat oleh dia kerana menolak kebenaran. Tahu benda betul tapi tidak mau aku. Ini orang Yahudi. Allah Ta'ala akan sebut orang Yahudi. Sebab apa Allah Ta'ala tidak bagi hidayah kepada dia? Kerana mereka. Kenapa? Kerana mereka dilaknat. Kenapa dilaknat? Kerana mereka menolak, dipanggil apa? Mereka dijauhkan Allah berrahmat. Di antara rahmat, di antara maksud rahmat ialah hidayah Allah. Wa minal insan du'aun ala ghairih. Dan kalau laknat daripada manusia pula ialah mereka mendoakan seseorang itu dijauhkan Allah daripada rahmat. Sebagaimana tuan-tuan puan sekalian, dalam satu ayat Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat 161, Allah Ta'ala sebut di situ, innal ladzina kafaru, sesungguhnya orang-orang yang kafir, wa matu, dan mereka mati, wa hum kufarun, dalam keadaan kufur,
ulaika alaihim la'natullah, mereka itu akan menimpa ke atas mereka laknat Allah. Itu tamak Allah Ta'ala sebut. Sesungguhnya orang-orang yang kufur kepada Allah, wa matu, dan mereka mati, wa hum kufarun, dalam keadaan mereka kafir. Ulaika alaihim la'natullah, mereka itu, yakni orang kafir dan mati atas kekufuran, akan menimpa mereka laknatullah, laknat daripada Allah. Jadi kita tahulah laknat daripada Allah yakni hukuman Allah di akhirat, dan di akhirat mereka dijauh Allah daripada rahmat dia. Allah menjauhkan mereka daripada rahmat dia. Kemudian wal malaikati, dan juga akan menimpa mereka laknat daripada malaikat. Jadi apa makna laknat daripada malaikat? Bahkan Allah tak sebut lagi wan nasi ajma'in, dan juga laknat daripada sekalian manusia yang beriman. Iaitu kita faham tadi, Imam Ar-Raghib Al-Asfahani menyebutkan bahawa kalau daripada Allah, laknat daripada Allah, yang pertama hukuman di akhirat, yang kedua di dunia ini mereka akan dijauhkan daripada rahmat dia di dunia ini, dan juga daripada taufik. Dan apa pula makna laknat daripada makhluk? Di sini Allah Ta'ala sebut mereka dilaknat oleh para malaikat dan juga sekalian orang beriman. Maknanya ialah malaikat dan sekalian orang beriman akan mendoakan mereka agar dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, kesimpulannya senang saja kita nak faham tuan-tuan sekalian, lawan laknat ini adalah rahmah. Lawan kepada rahmat, laknat ini adalah rahmah. Jadi orang-orang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maknanya apa? Orang-orang dijauhkan oleh Allah daripada rahmat dia, sama ada rahmat di dunia ataupun rahmat di akhirat. Rahmat di dunia, ini banyaklah tuan-tuan sekalian kalau kita nak tengok dalam Quran. Sebab itu apabila kita ini dipelihara oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dipelihara oleh Allah daripada laknat, perkara yang paling besar sekali dalam hidup kita ni yang kita jangan buat, kalau tidak kita akan ditimpa laknat dari Allah, iaitu kekufuran. Itulah perkara besar, paling besar sekali manusia dilaknat oleh Allah Ta'ala. Bahkan dalam ayat yang kita baca ni pun Allah Ta'ala sebut qutila al-insanu ma akfarahu, qutila lu'ina al-insan, yang insan yang kafir, manusia yang kafir itu dilaknat oleh Allah, ma akfarahu, alangkah kufurnya mereka, sebab itu mereka dilaknat. Dan sebahagian mufassir menyatakan bahawa ma akfarahu apa, ma ni makna apa. Jadi dua maksud dalam tafsir. Ma akfarahu, satu beri makna ta'ajub, alangkah kufurnya, alangkah tergamaknya dia kufur pada Allah yang menciptakan dia, maka sebab itu memang layak dia dilaknat oleh Allah. Dan sebagian ulama menyatakan ma akfarahu, ma dengan makna apa dia panggil. Apa yang menyebabkan dia kufur? Apa yang menjadikan dia kufur? Padahal dia datang daripada air mani yang diciptakan Allah. Min aisya'in khalaq, daripada apa diciptakan dia? Dia diciptakan oleh Allah daripada mani. Dia bukan tiba-tiba saja ada, dia datang daripada Allah. Jadi apa yang menyebabkan dia kufur? Lalu bila dia kufur, dia dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dalam surah Al-Baqarah ayat 88, muka surat 13 dalam mushaf, Allah Ta'ala menyebutkan di sana waqalu, dan mereka berkata, mereka yang orang Yahudi berkata, qulubuna ghulfun, hati-hati kami tertutup. Jadi bila diajak oleh Rasulullah masuk Islam, kamu dah tahu dalam kitab-kitab terdahulu Allah Ta'ala dah sebut dah tentang aku ini Muhammad, Nabi akhir zaman. Bahkan kamu sendiri pun bila bergaduh dengan orang Arab, bila kamu kalah, kamu ancam orang Arab, tak apa ini kami kalah, tunggu tak lama dah akan datang Nabi akhir zaman yang mana dia akan tolong kami berdepan dengan kamu, kerana kamu orang musyrik, kami ni orang beriman dengan Allah. Itu di Allah Ta'ala sendiri sebut, mereka jadikan hujah. Tiba-tiba datang sungguh Nabi Muhammad, mereka lah yang mula-mula kafir, tidak beriman kepada Allah dengan satu sebab saja, kerana bangsa berbeza.
Kerana mereka merasakan semua Nabi ini mesti datang daripada Yahudi, Bani Israel. Tiba-tiba Nabi akhir zaman ini datang daripada orang Arab. Ya? Jadi menyebabkan mereka tidak menerima. Bila Nabi Muhammad SAW ajak mereka dalam bahasa memperolok, mereka kata, qulubuna ghulf, wahai Muhammad, tak payah ajak kami lah, pintu hati kami sudah tertutup. Yang pintu hati kami sudah tertutup, tak payah ajak. Maknanya pintu hati kami sudah tertutup untuk menerima apa yang kamu sampaikan. Lalu Allah Ta'ala kata, bal la'anahumullah. Bahkan kata Allah telah melaknat mereka. Di bal ini, tuan-tuan sekalian, kalimah bal ini menafikan yang sebelum, mengisbatkan yang selepas. Sebenarnya pintu hati kamu tak tertutup. Kerana kata ulama dalam tafsir, hati manusia ini Allah Ta'ala jadikan fitrahnya itu ialah menerima kebenaran. Itu hati manusia. Bahkan pintu hati kamu tidak tertutup. Kerana yang menciptakan hati kamu itu Allah Ta'ala. Dan dia ciptakan hati ini bersedia untuk menerima kebenaran. Habis, apa yang berlaku? Kamu dilaknat oleh Allah. La'anahumullah. Allah melaknat kamu, yakni menjauhkan kamu daripada rahmat. Di antara rahmatnya apa tadi kita sebut tadi? Taufik. Bikufrihim, dengan sebab apa Allah melaknat kamu? Iaitu Allah menahan kamu daripada rahmat dia. Di antara rahmat dia ialah taufik dia. Sebab apa Allah Ta'ala tahan kamu daripada taufik, menerima taufik dia? Bikufrihim, dengan sebab kufuran mereka. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, bila kita jaga hati kita ini dengan iman, insya-Allah kita akan sentiasa berada dalam rahmat Allah Ta'ala. Kita akan sentiasa diberi taufik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apatah lagi tuan-tuan sekalian, kemudian Allah Ta'ala fa qalilan ma yu'minun, maka sedikit sekali mereka yang beriman. Dari sebab itu kebanyakan mereka kufur. Kerana mereka dilaknat oleh Allah, dijauhkan Allah daripada rahmat dia, daripada taufik dia, daripada hidayah dia. Dengan sebab apa? Dengan sebab kekufuran mereka. Dengan sebab kekufuran mereka. Jadi kerana itu tuan-tuan yang tidak Allah Ta'ala sekalian, ya, untuk mengelak kita ini ditimpa laknat oleh Allah, maka hendaklah kita beriman sungguh-sungguh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan bila kita beriman kepada Allah ini, kita akan senantiasa dinaungi oleh rahmat Allah. Sebagaimana kita sebut tadi tuan-tuan sekalian, rahmat Allah ini sangat luas. Dan bila Allah Ta'ala janjikan kepada kita rahmat, kita akan dapat kebahagiaan dunia akhirat. Jadi tuan-tuan sekalian, kita nak sebut sepintas selalu, kerana lawan kepada laknat ialah rahmat. Dan laknat ini sinonim dengan kufur. Bila kufur, menolak daripada beriman dengan Allah dan Rasul, dengan Quran dan hadis, sunnah Nabi, maka seorang itu akan dilaknat oleh Allah, macam mana orang Yahudi tadi. Maka gandingan itulah rahmat. Bila kita bebas daripada laknat, makna kita akan berada dalam rahmat Allah. Bila kita berada dalam rahmat Allah Ta'ala, tuan-tuan sekalian, kita akan mencapai kebahagiaan dunia akhirat. Jadi kita nak sebut secara sepintas lalu supaya kita boleh faham sama-sama tuan-tuan sekalian, betapa beruntungnya kita ini dengan rahmat Allah ini. Kerana dalam Quran ini Allah Ta'ala menyebutkan lebih kurang 12 yang sekalian, 12 rahmat. Makna rahmat ini 12, meliputi 12. Yang pertama tuan-tuan sekalian, kita sebut beberapa sajalah yang penting-penting, supaya kita boleh, bila kita sentiasa ingat tuan-tuan sekalian, maka kita seronok. Seronok berada dalam naungan rahmat Allah SWT ini. Di antara rahmat itu ialah sifat Allah Ta'ala sendiri. Allah Ta'ala sendiri menyebutkan bahasanya dia ini bersifat dengan sifat rahmah, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Dan di samping dalam surah Al-A'raf Allah Ta'ala menyebutkan wa rahmati wasi'at kulla syai'in. Rahmatku luas, merangkumi segala sesuatu, kata Allah. Wa rabbukal ghaniyyu dzur rahmah. Tuhanku adalah Tuhan kamu adalah Tuhan yang Maha Kaya, yang memiliki sifat rahmah. Itu satu. Rahmat merupakan sifat Allah Ta'ala. Yang kedua, rahmat juga disebut oleh Allah untuk syurga. Allah Ta'ala sebut syurga dengan rahmat.
sebagaimana dalam surah Al-Baqarah ayat 218. Innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wa jahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatullah wallahu ghafurur rahim. Sesungguhnya orang-orang yang beriman, orang yang berhijrah dan berjihad jalan Allah, mereka itulah orang-orang yang mengharapkan rahmat Allah. Kata ulama di sini, rahmat di sini iaitulah syurga Allah. Allah Ta'ala sebut syurga itu dengan rahmat. Jadi apabila kita ini diberi rahmat oleh Allah, makna kita akan jadi ahli syurga. Kita akan menjadi ahli syurga di akhirat. Kemudian rahmat lagi, tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala sebut rahmat ini iaitulah kenabian, nubuwah. Wallahu yakhtassu bi rahmatihi man yasha. Allah mengkhususkan rahmatnya, yakni pangkat kenabiannya kepada siapa yang dia kehendaki. Ini ditujukan kepada, dia panggil orang-orang Yahudi. Orang-orang ayat ini dituju kepada orang Yahudi. Kenapa Allah Ta'ala selalunya pilih Nabi di kalangan Bani Israel? Tiba-tiba kenapa tiba-tiba muncul Nabi di kalangan orang Arab pula ni? Lalu Allah Ta'ala menjawab, wallahu yakhtassu bi rahmatihi man yasha. Hak Allah Ta'ala untuk mengkhususkan pangkat kenabian itu. Ini rahmat dia. Rahmat dengan makna pangkat kenabian itu kepada siapa yang dia kehendaki. Jadi tuan-tuan sekalian, wahyu yang Allah Ta'ala bagi kepada Rasulullah itulah rahmat. Jadi bila kita sampai dekat kita, maka kita ini mendapat sebahagian daripada rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan rahmat Allah Ta'ala juga, tuan-tuan sekalian, adalah Quran. Rahmat Allah Ta'ala itu Quran. Qul bifadlillahi wa rahmatihi fabidzalika yafrahu. Kata Allah, maka dengan kurniaan Allah dan rahmatnya itu, yakni Qurannya itu, bergembiralah kamu. Falyafrahu, bergembiralah dengan menerima kurniaan Allah dan juga rahmatnya, ini Quran. Dan rahmat Allah Ta'ala adalah hujan. Rahmat Allah Ta'ala juga hujan. Jadi apabila Allah Ta'ala melimpahkan rahmat kepada kita, maka di antaranya ialah Allah tidak akan menahan hujan daripada kita. Wa alladhi yursilu riyah, dalam surah Al-A'raf ayat 57. Dan dialah yakni Allah yang mengutuskan angin bushran, sebagai khabar gembira, baina yaday rahmatih, sebelum datangnya rahmatnya, ini hujan. Ini Allah Ta'ala utuskan angin dulu untuk khabar kepada kita bahasanya hujan akan sampai. Ini Allah Ta'ala sebut baina yaday rahmatih, makna sebelum dipanggil turun datangnya rahmat, dan ini hujan. Allah Ta'ala sebut hujan dengan rahmat. Dan rahmat juga ialah nikmat dan rezeki. Rahmat juga Allah Ta'ala sebut merujuk kepada nikmat dan juga rezeki, sebagaimana dalam surah Fatir ayat 2, ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin. Apa yang Allah Ta'ala buka untuk manusia dengan rahmat, ini daripada rezeki dan nikmat, fala mumsikalaha, tak ada siapa yang boleh tahan. Kalau Allah Ta'ala nak melimpahkan rahmatnya kepada kamu, yakni rezeki dan juga nikmatnya kepada kamu, fala mumsikalaha, jangan bimbanglah, tak akan ada siapa pun yang boleh menahannya. Dan lagi rahmat, tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala sebut juga merujuk kepada keampunan. Bila Allah Ta'ala kurniakan rahmat kepada kita, mana Allah Ta'ala akan ampunkan kita. Ini sebagaimana dalam surah Az-Zumar ayat 53, Allah Ta'ala menyebut, qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim. Wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamu sampaikan kepada umatku, kepada hamba-hambaku, ya ibadi, sampaikan kepada mereka bahasanya Allah Ta'ala berkata kepada mereka, wahai hamba-hambaku yang telah asrafu ala anfusihim, wahai hamba-hambaku, kata Allah, yang telah melampaui had, yang telah panggil asrafu ni makna membazir, israf, yang telah melampau ke atas diri mereka sendiri, merugikan diri mereka sendiri. La taqnatu min rahmatillah, janganlah kamu putus asa dari rahmat Allah, yakni daripada keampunan Allah. Jangan putus asa rahmat Allah, yakni jangan putus asa daripada rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'a, kerana sungguhnya Allah, dialah yang mengampunkan sekalian dosa-dosa. Wa huwal ghafurur rahim, dan dialah Tuhan yang Maha Pengampun lagi Maha luas rahmatnya. Banyak tuan-tuan sekalian rahmat Allah Ta'ala. Jadi sebab itu, dengan kita terus beriman kepada Allah dan tidak kufur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kehidupan kita akan senantiasa diberi rahmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala melanjutkan tuan-tuan sekalian, kita huraikan panjang, agak panjang tentang masalah laknat ini, supaya kita menjauhi kekufuran, kerana itu dipanggil akar pada laknat, dan juga kita menjauhi semua perbuatan yang ada kaitan dengan kufur. Lawan kufur iman. Iman ni ada 3 cabang. Satu cabang dipanggil, senang tuan-tuan sekalian nak ingat, kita tengok sebelum ni pun kita pernah sebut dah, para ulama mentarifkan iman ini dengan kata mereka at-tasdiq bil qalbi, yakin dengan hati, wa iqrar bil lisan, mengakui dengan lidah, wal amalu bil jawarih, dan juga beramal dengan anggota. Lawan iman kufur, iman yang sempurna iaitu yakin dengan hati, mengaku dengan lidah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, dan kita beramal. Kita beramal, tuan-tuan sekalian. Sempurnalah iman kita. Bila sempurna iman kita, maka rahmat Allah Ta'ala untuk kita pun akan sempurna. Kemudian yang kufur pula 3 cabang juga. Kufur akidah dia panggil, iaitu tidak percaya kepada Allah dan Rasul. Yang kedua, kufur di qauli, ucapan, melafazkan ucapan-ucapan kufur. Yang ketiga dia panggil kufur amali, dia panggil kufur amali, amalan-amalan kufur, walaupun akidah tak kufur. Sebagai contoh tuan-tuan sekalian, Nabi menyebutkanlah hadis, dia panggil di antara perbuatan yang boleh menyebabkan orang itu kufur ialah meninggalkan salat. Meninggalkan salat, dia panggil menyebabkan kufur. Bukan makna bila dia tak sembahyang nanti bila dia mati kita tak sembahyang jenazah dia. Tidak ada ulama yang fatwa begitu, kerana dia masih mukmin dari segi akidah. Tapi perbuatan dia meninggalkan salat itu adalah perbuatan kufur. Kufur amali dia panggil. Kufur amali. Itu juga contoh macam apa ni. Jadi kufur amali ni juga boleh membawa pada laknat. Contoh macam yang disebut riba tadi, la'anallahu akila riba. Kerana perbuatan riba itu ialah kufur amali. Walaupun orang yang melakukan riba itu tidak kafir, tapi perbuatan hanya orang kafir saja yang bermudah-mudah dengan mengamalkan riba. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, sama ada dari segi kufur amali, kufur i'tiqadi, lafaz kufur, sama ada di kufur amali dan sebagainya, maka itu semua boleh mengundang laknat Allah Ta'ala. Maka sebab itu untuk kita ni sentiasa dilimpahi dengan rahmat oleh Allah, maka hendaklah kita menjauhi semua bentuk kufur, sama ada kufur i'tiqadi, kufur qauli ataupun kufur amali. Kemudian Allah Ta'ala melanjutkan dalam ayat yang berikutnya tuan-tuan sekalian. Allah menjelaskan kepada kita dari sudut dia panggil perjalanan hidup kita manusia ini. Yang pertama kata Allah, tak seharusnya manusia ni kufur kepada Allah, kerana dia ini ciptaan Allah yang datang daripada mani, min nutfatin khalaqahu, dari tetes air mani atau sperma dia menciptakannya, faqaddarahu, lalu Allah Ta'ala menentukan takdir perjalanan hidupnya, daripada nutfah menaik menjadi alaqah, kemudian mudghah, kemudian menjadi jasad, kemudian lahir ke atas muka bumi, kemudian summa sabila yassarah, kata Allah, kemudian jalan dimudahkan Allah. Ada 2 tafsiran. Sebagian ulama kata iaitu jalan keluar daripada perut ibu, Allah Ta'ala mudahkan untuk dia keluar ke dunia. Dan sebagian ulama menyatakan jalan hidup di dunia, Allah Ta'ala mudahkan jalan untuk dia melalui kehidupan di dunia ini. Allah Ta'ala bagi, dia panggil dengan kemudahan-kemudahan, dan juga untuk dia mengenali yang mana baik, yang mana buruk. Jadi mengenali kebaikan, tuan-tuan sekalian, ada beberapa lapis. Di antaranya kebaikan hidup di dunia, mana bahaya, mana tak bahaya. Maka itu Allah Ta'ala bagi pengetahuan melalui panca indera. Melalui mata kita dapat tengok depan kita tu ada bahaya, tak ada bahaya. Tak ada bahaya, okey, kita boleh jalan. Ada bahaya, jangan lalu ikut jalan lain. Dan begitu juga melalui pendengaran. Orang bagi tahu kita, kamu jangan begitu-begitu, begini-begini, ni panggil. Ini nak pelihara raya sebagai contohnya ni. Contoh kata-kata. Mana masing-masing kita menilai, calon baca berata calon begini-begini. Manifesto dia begini-begini, tuan-tuan sekalian. Jadi melalui mata, melalui telinga,
dengan berita dan sekalian, dia sering menjelaskan kepada kita penilaian Allah Ta'ala bagi kepada kita. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, orang yang, sebab itu para ulama dan Quran sendiri, orang yang hidup dengan taklid, dia kira ikut orang saja, itu orang yang mensia-siakan anugerah Allah. Orang yang mensia-siakan anugerah Allah Ta'ala. Sebab itu kita tak boleh taklid tuan-tuan sekalian. Mesti ada pendirian sendiri. Kita baca, kita tengok, kita buat pilihan sendiri. Bukan saja dalam masalah perharian, semua benda. Semua benda dalam hidup, makan, minum dan sebagainya. Dan begitu juga yang paling penting ialah pilihan akhirat. Dan pilihan untuk kita menentukan kehidupan dunia kita yang membawa kepada kebahagiaan di akhirat. Maka Allah Ta'ala kata, summas sabila yassarah, kemudian jalan hidup di dunia ini, yassarahu, kata ulama, untuk mengetahui yang mana baik, yang mana benar, yassaru, Allah mudahkan dia melalui panca indera, melalui akal dan juga hati. Summa idza syaa'a ansyarah, kemudian apabila tiba masa yang dikehendaki Allah, Allah akan summa amata fa akbarah, kemudian dia ini Allah matikannya, fa akbarahu, lalu Allah menguburkannya, dia menentukan kuburnya. Summa idza syaa'a ansyarah, kemudian apabila tiba masa yang mana dia hendaki, Allah menghendaki, ansyarahu, dia akan membangkitkan semula dia. Ini tentang perjalanan hidup kita sampai masa dikehendaki Allah, Allah akan ansyarahu, Allah akan bangkitkan manusia, termasuk kita. Kata Allah, kalla, kalla, kata Allah, jangan sekali-kali begitu, kata Allah. Jangan sekali-kali kamu kufur kepada Allah. Dan sebagai ulama kata, jangan sekali-kali kamu merasakan kamu sudah bebas hidup atas muka dunia ini, padahal lamma yaqdi ma amarah, dia yakni manusia belum menunaikan apa yang diperintahkan Allah kepadanya. Ini sangat-sangat penting tuan-tuan sekalian. Macam mana dia nak mencapai kebahagiaan? Macam mana dia boleh berasa dia dah selamat, kata Allah. Lamma yaqdi ma amarah, dia belum pun melaksanakan apa yang Allah Ta'ala perintah kepada dia. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, nak bebas daripada laknat Allah Ta'ala ni di akhirat nanti ni, kita kena renung diri kita ni, kita dah buat ke tidak ma amarahu, apa yang Allah Ta'ala perintah dekat kita. Kalau dia belum melaksanakan apa yang Allah Ta'ala perintah pada dia, kata Allah, maka dia akan qutilal insan lu'ina, dia pasti akan menerima laknat di akhirat, iaitu hukuman di akhirat. Maka timbul pula satu persoalan, tuan-tuan sekalian, apa yang Allah Ta'ala perintah dekat kita ni? Sebab kita kalau tak tahu perintah, mana kita pun tak tahu kita dah buat ke belum. Maka itu disebut oleh Allah dalam suratul Fatihah, Allah Ta'ala sebut. Dan insya-Allah sekalian kita beri laluan pada azan, nanti kita sebut satu lah, selesaikan apa yang Allah perintah kat kita, kemudian selesai pada itu, insya-Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا
حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله Allah Subhanahu wa taala tuan-tuan sekalian menyebutkan dalam surah Az-Zariyat. Tuan ada mushaf di buku 523, insya-Allah kita baca secara sepintas lalu. Allah menyebutkan dengan bahasa yang cukup jelas. Kalau orang tak tafsir pun tuan-tuan sekalian kita boleh faham sendiri. Kita baca doa, baca terjemahan pun kita boleh faham sendiri. Allah menyebutkan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan tidaklah aku menciptakan jin dan manusia, dan kita manusia, illa liya'buduni, melainkan supaya mereka beribadah kepadaku. Itu kehendak Allah daripada kita. Hidup atas muka dunia ini beribadah kepada Allah Ta'ala. Liya'buduni, ada nun bawah, nun kasrah bawah, beribadah kepadaku. Kerana dalam tulisan mushaf ini ya mutakallim itu dibuang, diganti dengan kasrah, liya'buduni. Allah Ta'ala sebut sendiri, tidak aku menjadikan jin dan manusia melainkan liya'buduni, untuk mereka menyembahku, kata Allah. Wa ma uridu minhum min rizqin, tidak sekali-kali aku menginginkan dari mereka daripada rezeki. Wa ma uridu an yut'imuni, dan tidak aku menginginkan supaya mereka memberiku makan, kata Allah. Innallah, kerana sungguhnya aku adalah Allah, yang mana Allah itu huwa razzaqu dzul quwwatil matin, dialah yang beri rezeki, yang mempunyai kekuatan lagi sangat kuat. Benda Allah Ta'ala tutup ayat dan surah Az-Zariyat ini ada kaitan dengan laknat tersebut tadi. Laknat itu dalam surah dalam surah Al-A'raf, Allah Ta'ala sebut anna la'natullahi 'alal zalimin, laknat Allah ke atas orang zalim. Dan antara zalimnya apabila manusia ini mengkufuri Allah, mensyirikkan Allah, tidak menyembah Allah, maka Allah Ta'ala menyebutkan fa inna lil ladzina zalamu, maka sungguhnya bagi orang yang mereka zalim, yang zalim iaitu mensyirikkan Allah, tidak menyembah Allah, danuban, bagi mereka azab siksa, misla zanubi ashabihim, seperti sebagai azab siksa rakan-rakan mereka yang telah dahulu mati sebelum mereka. Fala yasta'jilun, ataupun sebelum yang telah dahulu dibinasakan oleh Allah sebelum ini. Fala yasta'jilun, maka tak usahlah mereka meminta menyegerakan azab siksa tersebut. Tiba masa mereka akan disiksa. Fawailun, maka kebinasaanlah, kecelakaanlah, lilladzina kafaru, bagi orang yang mereka kafir, min yaumihim, dari hari mereka, alladzi yu'adun, yang dijanjikan kepada mereka, iaitu hari kiamat. Kebinasaan pada hari kiamat yang dijanjikan Allah, ataupun pada hari yang Allah Ta'ala tetapkan, mereka pasti akan binasa. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, keselamatan, rahmat Allah, jauh daripada laknat, berada pada mana? Pada iman dan juga ibadah, melaksanakan ubudiyah pada Allah Ta'ala. Itu tugas kita. Itu yang sebenarnya kita perlu fokus dengan sungguh-sungguh dalam kita beragama kita ini, dalam Islam ini, dalam beramal ini, dalam belajar agama ini, iaitu untuk mengukuhkan iman dan juga untuk mencapai ubudiyah kita kepada Allah Ta'ala. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.